Di Gumusang, Kelantan pula, hampir 500 warga Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas menghasilkan jalur gemilang sepanjang 75 meter sempena Hari Kebangsaan. Penyelia Perhubungan Kemas Gumusang, Fazludin Hamid menyatakan jalur gemilang selebar 4 meter itu dihasilkan secara bergotong royong kanak-kanak tabika kemas dibantu 100 guru serta kaki tangannya. Idea ini memberi kelainan sambutan program Semarak Kemerdekaan peringkat Parlimen Gua Musang di Projek Agropolitan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECER Rantau Manis Gua Musang. Selain mempamerkan bendera terpanjang, pihaknya turut mengadakan perarakan 70 kenderaan, pertandingan mewarna kanak-kanak, nyanyian serta kibaran bendera. Kita mengadakan dalam format yang berbeza untuk tahun ini. Kita adakan perarakan, kita adakan pertandingan berwarna berbeza dengan kebiasaannya. Kita adakan di tabika masing-masing. Tahun ini kita mengadakan di satu tempat di mana disertai oleh semua tabika-tabika kemas bagi seluruh Parlimen Gua Musang. Pada hari ini, mereka merasa sangat seronok bila ramai-ramai berkumpul dengan sama-sama mengibarkan jalur gemilang dan sama-sama melaungkan perkataan merdeka. Itu je saya rasa yang kita dapat semaikan kepada anak-anak kita ialah kita dedahkan mereka dengan satu rasa maknanya kemas ni berada di mana-mana. Di mana mereka boleh berkumpul, mereka boleh berkenalan walaupun dalam masa yang sekejap. Jadi kita nampak dengan segala aktiviti itu, mereka tidak ada rasa segan silu untuk sentiasa berhubungan di antara mereka dan dapat melakukan semua yang kita minta, warna dan sebagainya, dengan penuh keriangan. Program seperti ini juga berupaya menanamkan sifat cintakan negara dalam kalangan kanak-kanak tabika dalam usia yang masih kecil.